Tengok lukisan Ara. Cantik kan? Wah, cantik. Pandai Ara lukis. Tengok. Tengoklah. Cantik. Aki belilah kereta besar macam tu. Nanti boleh kita jalan ke tempat jauh-jauh. Takkan nak naik motosikal pula. Hei, naik motosikal lah seronok. Betul. Tapi bila hujan, langsung tak boleh keluar. Lain benar permintaan korang. Susah Aki nak tunaikan. Kenapa pula Aki? Sebab Aki tak ada duit. Aki pinjamlah kat bank. Macam Abah buat. Betul? Bolehlah Aki. Bolehlah Aki. Bolehlah. Boleh kita pergi jalan-jalan. Dah. Senang je cakap. Perangai kau berdua ni teringat Aki pada cerita Gagak dengan Merak. Ada cerita? Cepatlah. Ceritalah. Ya, sabar. Pada zaman dahulu. Apa yang kau berangan? Aku berangan mempunyai bulu merak dan kelihatan cantik seperti merak. Dahlah tu berangan. Gagak tetap gagak. Suka hati akulah. Sibuk je. Syuk. Wah. Bagi laluan. Raja Merak nak lalu. Wow, merak. Uish, cantiknya bulu kau. Jangan dekat. Rosak bulu merak nanti. Pergi. Gagak hitam yang hodoh. Tak sedar diri. Kau tunggu, monyet. Suatu hari nanti, aku mesti ada bulu macam merak. Aku akan tunjuk kat kau. Kau tunggu. Aku tunggu. Cantiknya bulu kamu semua. Berwarna-warni. Oh, kau Gagak. Ada apa kau kemari? Boleh aku berkawan dengan kaum kamu semua? Kau nak berkawan dengan kau ni? Kau merak yang cantik ni. Dengan bulu kau yang hitam legam tu. Mana mungkin? Lupakan saja hasrat kau tu. Pergi kau dari sini. Gagak, tunggu. Aku simpati dengan kau. Kerana beria-ria sangat nak berkawan dengan kaum merak, penuhi satu syarat ini. Apa syaratnya? Syaratnya, kau kena ada bulu cantik macam kami. Baru datang balik. Dan kami akan pertimbangkan. Hai Gagak, kenapa nampak kecewa sangat?
Aku nak masuk ke dalam kaum merak. Tapi syaratnya kena ada bulu yang cantik dan berwarna-warni macam mereka. Bulu kau kan dah elok dan sesuai dengan kau. Elok apanya? Hitam legam. Aku tak suka. Dah lah. Mana aku nak layan kau? Jadi merak. Aku boleh pakai bulu-bulu ni. Mesti cantik. Kau merak mesti terima aku. Ish, kau ni. Tak habis-habis nak jadi merak. Dari kau buang masa berangan, baik kau ikut kami cek makan. Perut pun kenyang, lagi berfaedah. Tak nak. Dah berapa kali aku cakap, aku tak nak berkawan dengan kamu semua. Bulu kamu semua buruk. Tak cantik. Oh, mengata kaum sendiri ya? Bulu kau pun sama. Maknanya kau pun buruk dan tak cantik. Lepas ni, bulu aku akan jadi cantik seperti merak. Tak macam kamu semua. Dah, pergi. Jangan ganggu aku lagi. Mulai saat ini, aku bukan lagi kaum gagak. Betul, kakak. Kau jangan menyesal nanti. Pergi. Pergi. Sekarang aku kelihatan cantik seperti merak. Sudah tiba masanya aku pergi berjumpa dengan kaum merak. 3, 2, 1. Makan. Tada! Cantik merak tu. Merak? Tak begitu aku pun nak keluar. Selalu mesti minta aku iringkan. Merak! Tunggu! Merak! Kau gagak! Gagak? Ini gagak hari tu kan? Ya. Aku gagak diva. Aku dah ada bulu cantik macam kamu semua. Jadi sekarang, aku bolehlah berkawan dan menjadi sebahagian dari kaum merak. Kan? Boleh kan? Oh, gagak diva. Cantik bulu. Macam bulu aku. Tapi, nampak pelik bila kau ada bulu macam ni. Sakit. Sakitlah. Sayang tak kekal lama. Boleh dicabut-cabut. Nampak sangat bulu palsu. Lihat, kami yang asli ini. Jangan ingat, bila kau pakai bulu merak,
Kau akan menjadi seekor merak. Mana mungkin? Kau tetap gagak yang hodoh berbulu hitam. Hai, sedarlah diri. Kau tak setaraf nak berkawan dengan kami yang cantik ini. Jadi, baik kau lupakan saja nak ada bulu cantik macam kami semua. Tapi... Dah gagak, pergi dari sini. Pergilah cari kaum gagak kau. Pergi. Ark, ark, ark. Gagak! Oh, silap. Merak. Buat apa kau ke sini? Sini dah tak ada tempat buat kau. Ya, tak cukup lagi ke kau hina kami semua? Kau cakap kami gagak hodoh. Membosankan. Kenapa kau datang balik? Kau lupa agaknya. Kau kan tak nak berkawan dengan kaum gagak lagi. Kau kan nak jadi merak. Aku ingat semua tu. Aku tak nak jadi merak dah. Kau merak pun tak nak terima aku. Jadi, kau ingat kami nak terima kau? Itulah yang aku harapkan. Aku menyesal dengan perbuatan dan kata-kata aku dulu. Jangan harap! Dah. Jom gerak! Gagak? Teruk nampak? Bulu semua jatuh. Apa dah jadi? Sia-sia je aku pasang bulu-bulu ni. Nak cantik dan berkawan dengan kaum merak. Tapi tak percaya. Dah tu, kembalilah pada kaum gagak. Kaum gagak pun tak nak terima aku lagi. Malang sungguh nasib aku. Dah gagak je lah. Berangan nak jadi merak lah tu. Tengok dia. Kesian. Aku dah tak perlukan bulu-bulu ni lagi. Baguslah kau dah sedar diri. Kau dah ditakdirkan bulu sebegini, terima je lah. Kalaupun kau pakai bulu merak, kau tetap nampak seekor gagak. Lagi buruk. Aku malu sangat. Setiap haiwan ada kelebihan masing-masing. Apalah kelebihan gagak kalau dibandingkan dengan merak? Hei, kau patut bangga jadi gagak. Walaupun kau tak ada sayap cantik dan warna-warni, tapi kau boleh terbang tinggi. Bebas di angkasa. Tak macam merak, boleh terbang rendah je. Betul kata kau, Kancil. Aku tak ada bulu cantik. Tapi, aku boleh terbang tinggi. Kalau kau sudah dapat terima diri seadanya, tanpa perlu meniru orang lain, kaum gagak pasti akan terima kau kembali. Ya ke? Aku betul-betul malu dan menyesal dengan perbuatan aku. Aku betul-betul nak minta maaf pada kaum gagak.
Akhirnya, Gagak kembali pada kaumnya. Dia gembira dengan apa yang dia ada. Ukur baju di badan sendiri. Wah. Jadi, begitulah ceritanya. Apa pengajaran yang kau berdua dapat dari cerita itu? Kita jangan ikut perangai Gagak yang sia-sia tu. Betul. Lagi? Kalau orang buat jahat pada kita, jangan kawan dengan dia dan jangan maafkan pun. Betul tu? Jangan kawan. Huish, tak baik tu. Kenapa pula? Orang dah insaf, minta maaf. Kita kena maafkan dan berkawan semula. Aki. Apa maksud ukur baju di badan sendiri? Peribahasa tu maksudnya menyesuaikan diri dengan kemampuan dan keadaan yang dimiliki. Oh, patutlah Gagak tak boleh kawan dengan Merak sebab bulu tak sama. Tak sesuai. Dan sebab tu juga Aki tak boleh beli kereta. Aki tak ada duit. Kalau pinjam bank pun, Aki tak berkemampuan nak bayar. Aki ukur baju di badan sendiri. Pandai.